Hai, Anda bersama Cikgu Meriku at Meriku Channel. Hari ini, Cikgu Meriku ingin berkongsi geografi STPM semester 1 di bawah tajuk Alam Sekitar Manusia. Okay, tema 1 ialah penduduk. Kita lihat pembelajaran pertama iaitu konsep penduduk. Tajuk yang pertama adalah penduduk sebagai sumber. Fakta yang harus dikuasai oleh calon ialah pertama, menyatakan konsep penduduk sebagai sumber manusia yang diukur secara kuantiti, yaitu bilangan dan saiz penduduk, umur dan jantina, dan juga kualiti. Mari kita mulakan dengan maksud penduduk. Penduduk bermaksud sejumlah tertentu manusia yang mendiami sesebuah kawasan. Ciri-ciri penduduk termasuklah permastautin tetap, yaitu penduduk tetap, imigran, penduduk yang berpindah masuk, dan juga warga negara, yaitu individu yang telah diberikan taraf kerakyatan oleh sesebuah negara. Apakah maksud penduduk bagi sesebuah negara? Penduduk bagi sesebuah negara bermaksud orang yang diiktiraf sebagai warga negara, orang yang diberi taraf kerakyatan, orang yang sejak asal lahir di negara itu, dan juga penduduk pribumi, yaitu keturunan asal di negara itu. Penduduk sebagai sumber diukur berdasarkan dua elemen utama, yaitu kuantiti dan kualiti. Kita lihat yang pertama, penduduk sebagai sumber dari segi kualiti yang merujuk kepada bilangan jumlah penduduk, saiz penduduk, taburan penduduk, struktur penduduk, dan juga jantina penduduk. Aspek kuantiti yang pertama adalah bilangan jumlah penduduk. Bermaksud, bilangan jumlah penduduk yang ramai mampu memajukan sektor sekunder, sumber tenaga kerja yang ramai, dan juga sebagai sumber tenaga pertahanan bagi sesebuah negara. Saiz penduduk bermaksud bilangan penduduk yang ramai yang mampu untuk menjadi pasaran bagi pelbagai produk yang dijual di negara tersebut. Yang ketiga adalah taburan penduduk, merujuk kepada kawasan yang padat akan menjadi tumpuan pembangunan, manakala kawasan yang jarang perlu perhatian untuk pembangunan. Okay, struktur umur merujuk kepada peratus bilangan penduduk muda, peratus bilangan penduduk dewasa, dan peratus bilangan penduduk tua. Sekiranya negara itu mempunyai penduduk dewasa yang ramai, maka penduduk itu adalah proaktif kerana boleh bekerja di dalam aktiviti pembangunan negara. Tetapi sekiranya negara itu mempunyai ramai penduduk tua dan juga muda, maka golongan ini tidak produktif. Kuantiti dari aspek jantina pula merujuk kepada jantina lelaki yang mempunyai kekuatan tenaga fizikal untuk kerja-kerja yang berat, manakala wanita mempunyai tenaga fizikal yang lebih sesuai untuk kerja-kerja yang ringan. Oleh itu, jantina lelaki dan wanita di sesebuah negara haruslah seimbang. Antara contoh negara yang mempunyai kuantiti penduduk yang tinggi adalah China dan juga India. Penduduk sebagai sumber dari aspek kualiti pula diukur berdasarkan yang pertama, taraf pendidikan, yaitu kadar celik huruf yang tinggi, mempunyai penduduk yang berilmu, dan juga mempunyai penduduk yang mampu untuk bersekolah di peringkat yang lebih tinggi. Yang kedua, taraf kemahiran, yaitu merujuk kepada kemahiran penduduk yang sangat tinggi, mempunyai kepakaran tertentu, dan juga mempunyai ramai golongan profesional. Oke, yang ketiga, merujuk kepada taraf kesehatan penduduk yang tinggi, yaitu merujuk kepada sehat tubuh badan, dan yang kedua adalah mempunyai kecergasan fizikal dan mental yang sangat tinggi. Yang terakhir adalah dari segi sikap, yaitu penduduk yang berdisiplin, positif, bermotivasi, dan penduduk yang mempunyai nilai-nilai murni yang sangat tinggi, serta mempunyai nilai kerja yang tinggi, dan mempunyai nilai ketepatan masa, dan mempunyai budaya kerja yang tinggi. Adakah Anda telah belajar sesuatu daripada perkongsian ini? Mari kita lihat semula apa objektif pembelajaran kita. Fakta yang seharusnya dikuasai oleh calon ialah berjaya menyatakan konsep penduduk sebagai sumber manusia yang diukur dari segi kuantiti, umur dan jantina, dan juga kualiti.
Okey, baiklah. Bolehkah calon menyatakan konsep penduduk sebagai sumber? Jadi ini adalah kesimpulan daripada apa yang kita pelajari hari ini, yaitu konsep penduduk sebagai sumber manusia merujuk kepada dua aspek, yaitu aspek kuantiti dan aspek kualiti. Aspek kuantiti merujuk kepada penduduk dalam negara tersebut yang mempunyai bilangan jumlah penduduk yang ramai, mempunyai saiz penduduk yang besar, mempunyai taburan penduduk yang padat, mempunyai penduduk dewasa yang ramai, dan juga mempunyai penduduk lelaki dan wanita yang seimbang. Dari aspek kualiti pula, negara tersebut dikatakan mempunyai penduduk yang berkualiti sekiranya penduduk di negara itu mempunyai taraf pendidikan yang tinggi, mempunyai kemahiran yang tinggi, mempunyai taraf kesehatan yang tinggi, dan memiliki sikap dan nilai murni yang sangat tinggi. Okay, semoga apa yang dikongsikan oleh Cikgu Meriko memberi sedikit info kepada calon-calon STPM Geografi. Bye, jumpa lagi. Don't forget to click subscribe. Thank you.